Tajuk video hari ni adalah macam mana kita nak dapatkan audio yang sedap masa kita buat video. Jom. Alright, letak sini kejap. Untuk dapatkan audio yang sedap ada dua cara sebenarnya. Ada dua laluan. First adalah melalui kita punya device, kita punya mikrofon. Kalau cara pertama adalah kita gunakan device kita. Kalau dalam handphone kita ada built-in punya mikrofon. Mikrofon yang built-in ni, kita kalau cakap dekat-dekat dia sedap. Tapi kalau cakap jauh dia tak best dah. Sebabnya dia ni omnidirectional, dia rakam semua tempat. Bila kita jauh dia rakam belakang sana, pantulan suara kita semua dia tangkap. Itu daripada device. Kita boleh improve dengan point nombor 2 adalah editing. Tapi disebabkan original dia pun dia tidak begitu padu dia punya audio dia. Jadi kalau kita edit pun dia tak sedap mana. Nak tak nak kita kena ada audio original tu agak okey juga. Untuk improve daripada original microphone dekat handphone kita, kita boleh gunakan external mic. External mic kita boleh gunakan macam ni. Contoh ini shotgun punya mic. Dan ada kita boleh guna mic yang macam sebelum ni saya dah buat video pasal mic yang clip on punya mic. Mic yang on body microphone. Yang microphone kita letak dekat kita punya badan. Okey, itu saya dah buat video dia. Okay, korang boleh tengok dia punya kualiti. Hari ni saya nak buat video pasal shotgun mic. Macam mana daripada kita rakam dia, dan saya nak tunjuk macam mana kita nak edit audio tu bagi sedap. Sebab sebelum ni saya ada buat comparison gitu-gitu je, saya tak tunjukkan editing. Masa edit audio tu bagi sedap. Hari ni saya akan tunjukkan. Okey, mic yang saya akan gunakan hari ni adalah daripada Comica. Ini model dia Comica VM20. Dia charge pakai USB Type C. Dia boleh kat handphone boleh, dekat kita punya kamera biasa pun boleh. Lepas tu dia ada apa ni? Low cut filter untuk kalau kita tekan ni benda-benda yang contohnya bergema-gema bass ni dia akan buang. Itu ni low cut filter. Dan kemudian dia ada knob kat belakang ni untuk adjust dia punya audio level dia. Kita boleh kuatkan audio, kita boleh kurangkan audio. Tu yang bestnya. Dia punya signal dia akan lebih improve. Mikrofon yang pakai bateri biasanya dia punya signal akan lebih kuat berbanding contohnya ini yang Boya biasa yang paling popular lah sekali orang pakai kan, Boya MM1 ni. Dia punya signal Boya MM1 ni sebab dia tak ada bateri, dia punya signal takkan kuat mana. Dia akan agak slow sikit. Compare dengan kalau macam Comica yang saya pakai ni, Comica VM20, dia dah ada bateri dalam dia, senang charge pakai USB Type C. Dan bila ada bateri, kita boleh boost dia punya audio. Saya try rakam dulu. Okey, sekarang saya jarak dalam 1 meter dekat kot. Lebih sikit daripada separuh depa saya. Dalam 1 meter sekarang. Okey, 1 meter daripada mikrofon saya cakap suara biasa. Saya gunakan VM20, Comica VM20. Jadi korang tengok, ini original punya audio. Okey, sekarang pula adalah audio daripada Boya. Boya MM1. Korang akan dengar yang audio dia tak berapa kuat sangat. Ini adalah masalah yang biasa orang hadapi bila guna Boya ataupun sebarang mikrofon yang tak ada bateri dalam dia. Dia punya audio takkan kuat mana sebabnya dia tak ada bateri untuk boost kita punya audio. Korang boleh perasan walaupun saya punya mic ni agak jauh dalam 1 meter macam ni, audio dia lebih kuat berbanding kalau kita pakai mic yang tak ada bateri dalam dia. Macam contoh ni, okey, korang dah dengar perbandingan audio daripada mikrofon yang menggunakan bateri dengan yang tak ada bateri. Sekarang bab editing pula. Saya tak pernah ajar lagi editing. Okey, kita tengok macam mana saya edit audio tu dalam video saya supaya audio tu lebih sedap, lebih mantap. Okey, jom. Masalah yang biasa orang hadapi bila guna Boya. Saya punya mic ni agak jauh dalam 1 meter macam ni, audio dia lebih kuat. Okey, kalau korang perasan tadi, yang mic yang macam contoh macam mic macam Boya ni tak ada bateri tadi, dia slow kan? Kalau slow, simple je. Cara je kita just boost naikkan dulu. Itu benda pertama kita kena buat. Boostkan dia punya audio dia supaya level dia okey, supaya kita boleh dengar. Biasanya saya akan boost sampai dia punya average audio tu dekat negatif 6 dB. Simple, tekan Ctrl G dan kita adjust kita punya gain. Naikkan sikit. Alright. Ini adalah masalah tu takkan kuat mana sebabnya dia tak ada bateri untuk boost kita punya audio. Okey, dan untuk Comica VM20 pula, dia punya audio dia kuat. Kita punya audio kuat sebabnya kita punya mic ni lebih sensitif. Sebab dah ada bateri dalam tu, dia akan lebih sensitif. Dia akan boost, audio tu akan diboostkan. Tapi ada kelemahan sikit kat situ. Di mana korang akan dengar ada bergema kan. Dia bergema sebab bila mic ni sensitif, kita letak kat sini,
kita duduk cakap-cakap. Kalau tempat ruang kita tu tak ada audio treatment, saya punya ruang ni tak ada sebarang audio treatment, memang audio ni akan terpantul-pantul, akan bergema. Jadi mic ni sensitif, dia akan tangkap sikit gema-gema kat tepi-tepi ni. Kita boleh dengar bunyi suara kita kuat, tapi dalam masa sama kalau tempat kita tu tak ada sound treatment, dia akan bergema sikit. Jadi kita kena repair bab gema tu. Sebelum saya nak buang gema tu, saya nak adjust dulu saya punya audio ni sebab kuat sangat. Saya akan gunakan compression, saya amplitude and compression, saya akan buat dynamic processing. Okey, tarik je, drag dan drop kat kita punya file ni, ada dynamic processing situ, kita edit. Kat sini saya nak rendahkan saya punya signal yang kuat tu. Bila yang kuat dia akan slowkan, yang pertengahan dia akan kuatkan sikit supaya max dia dalam tu, negatif 5, negatif 6 itu kan. Boleh perasan walaupun saya punya mic okey, terkuat sikit, saya nak rendah sikit lagi. Dan saya dengar ini agak jauh dalam 1 meter macam ni, audio dia lebih kuat. Ok, nice, macam ni ok. Untuk buang gema sikit tadi tu, saya akan guna noise reduction dan de-reverb. Tarik je pergi kat kita punya audio clip kita dan kita edit. Macam ni, audio dia lebih kuat berbanding kalau kita pakai mic yang ok, saya touch up sikit dan kita dengar result dia macam mana. Pasal walaupun saya punya mic ni agak jauh dalam 1 meter macam ni, audio dia lebih kuat berbanding kalau kita pakai mic. Ok, settle. Kalau nak improve lagi, nak adjust lagi, korang boleh pergi ke filter dan graphic equalizer. Sini korang boleh adjust lagi dia punya equalizer dia. Dekat dia punya frekuensi berapa nak adjust tinggi naik, itu pandai-pandai ikut creativity. Alright? Ok, kesimpulannya, untuk dapatkan audio yang sedap, first kita kena depend pada kita punya jenis mic. Kalau macam ada dua ni, mic ni, satu mic yang biasa yang tak ada bateri, macam yang boya biasa popular ni kan, dia tak ada bateri dalam dia untuk boost kita punya audio. So kelemahan dia, audio tu akan jadi slow kalau kita rakam daripada jauh. Berbeza dengan mic yang ada bateri macam Comica VM20 ni. Bila ada bateri, dia akan boost kita punya microphone signal, tapi harga dia akan mahal sikit lah. Bila audio dah ok, dah clear, barulah kita masuk dalam editing untuk improve lagi kita punya audio. Ok, jadi nak pilih mic yang mana satu? Kalau nak rakam-rakam biasa, kita dekat dengan mulut kita, tak ada masalah beli mic murah. Sebabnya anda kata kalau kita rakam daripada jauh pun, kita boleh edit balik dalam kita punya software. Tapi kalau kita rasa kita malas nak selalu nak edit-edit audio, ataupun kita mesti nak audio tu masa record tu dah clear, dah kuat kan, kena guna mic jenis yang ada bateri. Macam Comica VM20 ni, dia ada bateri, kita senang nak control, ada knob belakang dia ni, kita nak control kekuatan mic tu macam mana. Lagi-lagi untuk orang yang buat live, buat video live. Kadang-kadang kalau buat video live pakai mic macam ni, mesti akan banyak orang komplain, saya dah beli dah mic boya ni, tapi bila buat live, orang tak dengar suara saya. Sebabnya mic dia jauh, mic dia tak ada bateri dalam dia untuk boost dia punya signal. Kalau macam VM ni, korang buat video live pakai ni, memang suara sedap. Sebabnya orang akan dengar clear. Signal audio tu akan di-boost oleh bateri ni, masuk ke kita punya handphone. Okay, so settle macam mana dapatkan audio yang sedap. Mic ada banyak jenis. Kalau dapatkan mic Comica VM20 ni, saya akan letakkan link dalam description ataupun link dekat ruang komen. Korang boleh klik situ, beli kat situ. Kalau korang nak tengok lah, boleh check kat situ lah. Macam saya ni pakai 1000 lebih, 1200, ada yang naik sampai 3000, 2000, banyak jenis. Okay, jadi korang kena study sikit lah nak pakai mic yang mana. So itu saja, saya harap video saya ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Adik tidur.